Cik, ucapan terima kasih kepada DBKL. Terima kasih banyak-banyaklah tahun ni yang paling bertuah bagi Acik sebab menunggu tanpa lama kan. Inilah peluang yang kira Acik dapat rumah DBKL ni. Memang Acik seronok, memang Acik gembira sangat sebab tahun ni bagi Acik tahun bertuah. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Datuk Sri Tengku Anan kerana beri tawaran ni kepada saya. Terima kasih. Gembira lah. So hari ni rumah pertama ke macam mana ni? Pertama. Lela, gembira lah sangat. Gembira dan dapat ni rumah lah. Sekeluarga boleh duduk lah dengan gembira. Macam tu lah. Terima kasih Datuk. Bagi kita dapat di rumah di PKL lah.